بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم ارسل معي يا بني اسرائيل صدق الله العظيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah syadala ilaha illallah syadana Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan, puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada hari Jumaat penuh barakah. Pada hari ini kita ingin terus bersama dengan Al-Quran. Kita membaca daripada surah Al-Kahfi ayat yang pertama Allah mengingatkan agar alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala diturunkan kitab kepadanya kepada hamba-Nya Nabi Muhammad Sallallahu oh, Alaihi Wasallam kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad untuk tidak ada kebingkukan walam yaj'al lahu aywaja meluruskan yang bengkok pada pemikiran pada perasaan kita dan hari ini kita bersama dengan Ustaz Termizi Abdul Rahman Kebawasas. Alhamdulillah. Ustaz. Alhamdulillah. Ya. Okey. Alhamdulillah. Sahasnya. Ceria di ceria penghulu segala hari ini penghulu walaupun kita masih lagi dalam Betul PKP ustaz ya tapi kita terus kena ceria Betul, eh, diceriakan dengan al-Quran yep. kerana al-Quran ini menjadi Rabi'ah. ya qulubulu mana, iaitu ya, menjadi musim bunga penenang taman kepada hati-hati tuan-tuan sekalian yep. yang kita doakan adik-adik yang berada di depan TV ataupun yang sedang main game ke berhenti sekejap ha <laughs> ya cuba ambil Quran kejap kita baca sama-sama ya kita baca sama-sama daripada surah al-a'raf ha Laman 164 untuk kita menyambung kisah Nabi Musa yang yeah. kita belajar semalam dan moga-moga kita akan lebih lagi bersemangat menjejak kepada junjungan Rasul Nabi Musa alaihi Salam pada kehidupan kita dan memahami sebenarnya Nabi Musa ini ada kaitan dengan politik misalnya yeah. yang kita bincang semalam dan pada zaman Fir'aun ini berlakunya kekacauan darurat yeah. yang amat tinggi Masa. sekali pasal politik. Ya politik ini kalau diuruskan dengan baik siasat ia membawa kepada ke syurga tapi kalau bergaduh yeah. ya mementingkan diri sendiri poket sendiri uh, ataupun ada pula yang terlibat dengan rasuah yeah. ya so. itu akan menghancurkan bagi bagi negara Mesir pada waktu itu dan inilah yang kita baca daripada uh, halaman 164 pada pada hari ini jadi kita mulakan dahulu tuan-tuan uh, boleh dulu share di Facebook yeah. kita membaca umur Quran Al-Fatihah bersama Ustaz Tirmizi. Terima kasih uh, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wa ba'da. Uh, mari kita mulakan dengan Ummul Quran surah Al-Fatihah. Uh, saya nak cuba uh, baca uh, bacaan seperti Imam uh, Masjidil Haram Ustaz. Sikitlah nak cuba-cuba Ustaz. Yeah. Uh, lah. okay. Syekh uh, Mahir Al-Muqli. <coughs> Mudah-mudahan uh, Allah angkat wabak ini dan kita dapat terus betul bertawaf di Kaabah insya-Allah. Mari kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. <Sing> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين

itu adalah bacaan umum Al-Quran Al-Fatihah memulakan majlis kita pada hari ini untuk kita menyimak dari masa ke semasa bahawa kita uh, mohon hidayah untuk berada di atas jalan yang lurus. Apakah maksud jalan yang lurus yang diberi nikmat itu disampaikan dalam surah Al-An'am ya yeah? surah Al-An'am surah An-Nisa yeah? surah An-Nisa yeah? iaitu minas siddiqin ataupun minan nabiyyin, siddiqin wasyuhada' was-salihin dan kita menjejak ataupun melihat kepada kisah-kisah uh, nabi yang berada dalam surah Al-Araf ini untuk kita lihat bahawa ujian pada mereka adalah ujian untuk kita juga. Ya kalau kita lihat uh, pada zaman nabi uh, sebelum ini kita bercakap tentang nabi Nuh contohnya ustaz yeah. uh -huh. uh -huh. ya ataupun nabi Hud ataupun nabi Saleh ya ataupun nabi Syuaib. Jadi semua itu ada uh, skopnya Ya kalau nabi Syuaib itu ekonomi uh -huh. ya kalau nabi Hud itu tentang orang yang sombong uh -huh. kerana dia ada rumah yang besar, uh -huh. badannya sadu, sadu. ya. Uh, kalau nabi Lut itu orang-orang yang terlibat dengan uh, hubungan hmm. sesama jenis yang uh, tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu taala dan juga kalau nabi uh, nabi saleh hmm. ya adalah orang-orang yang dia ada air sedikit yeah. dia tak nak kongsi dengan dengan hmm. perintah daripada Allah kalau boleh dia nak kaut semua Betul. ya jadi kalau nabi Musa berkaitan dengan politik ya tentang kepimpinan Jom kita lihat sinopsis bagi hari ini. Iaitu pada halaman 164 ayat 105 hingga 116 kita menyambung kisah Nabi Musa yang telah pun kita lihat yang kita akan lihat berkali-kali di dalam al-Quran satu-satunya nabi antara nabi yang banyak cerita tetapi tidak ada nama surah khas untuk untuk nabi ini nabi Musa alaihi salam dan pada ayat 117 hingga 120 berimannya ahli-ahli sihir kepada Allah Tuhan semesta alam ini yang kita akan lihat pada pada ayat 117 hingga 120 uh, untuk kita sama-sama ambil pelajaran ahli sihir ini siapa zaman ini nabi Musa ini siapa zaman ini dan juga Firaun itu siapa zaman ini wow. yang kita kena tengok sama-sama ya insyaallah tuan ya jadi kita baca dulu sat ayat ya. 105 hingga ayat 112 okay. uh, untuk kita sama-sama melihat kisah Nabi Musa alaihi salam 1105 eh? 112 12 eh 112 alhamdulillah mengasih ustaz Fazrul uh, sama sama Al-Quran Al yang dikasih Allah SWT sekalian uh, kalau kita melihat uh, secara sepintas lalu uh, Ustaz Fazal uh, muka surat ini halaman 164 ini mm -hmm. banyak kola-kola kola, Oh, maksudnya di situ ada uh, interaksi ataupun perbualan eh perbualan antara Nabi Allah Musa alaihi okay. salam menarik ya tuan-tuan dan puan-puan kisah cerita ada jawab-menjawab kat situ di antara silap bukan jawab-bu jawab ya huh? bukan jawab-bu -jawab. <laughs> jawab, -bu -jawab, Bo jawab boleh <laughs> okay. kita masukkan nanti juga tarannum ya okey subhanallah okay. jadi kalau ayat-ayat tentang kisah ni ustaz eh kata silap lah, pernah saya belajar juga dulu antara tarannum yang sesuai untuk ...ayat-ayat bercerita tentang kisah ni ...antaranya Taranum Nahawan. Nahawan. Nah, Nahawan, saya okay. Nahawan ini biasanya sedih, kan? rasa. Uh, dia ada tempat yang sedih. Uh -huh. uh, ada juga sesuatu untuk cerita tentang kisah. Kisah, uh, benda berkisah. yang nak berlaku. Eh? Uh -huh, benda yang okay, berlaku. Okay. Jadi, saya nak cubalah... Dan bila Ustaz cakap nahwan tu dia memang sedih dan kisah berlaku Betul, kerana ya? dia sebenarnya kisah hmm. ni bukan sekadar kisah Betul, Ustaz. tapi memujuk kepada hmm. nabi sallallahu alaihi wasallam masa nabi dalam keadaan yang tegang Betul, ataupun stres ya jadi bila ayat ini datang nanti ya. ia menyebabkan oh okey okey okay. ingatkan saya saja yang Allah. kena rupanya Betul. zaman dahulu pun hmm. nabi Musa <coughs> alaihi salam sudah pun berhadapan dengan cabaran politik pada waktu itu silakan usah Uh, jom sahabat-sahabat kuat -sahabat semua Kita cuba ya eh. Saya pun nak cuba ni uh, Tak main sangat saya nahwa ni Ustaz Tir kita Toker uh, okay. Ustaz Tir kita kat mana Ustaz? <laughs> oh, nanti kita tanya lah Nanti kita tanya okay, so, Mungkin dia ada komen ni Sahabat Okey Ustaz Tir Saya nak cuba Teranum nahuan insyaAllah <coughs> A'udzubillahiminasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim. حقيق على ان لا اقول على الله الا الحق قد جئتكم ببينه من ربكم فارسل معي بني اسرائيل قَال إِن كُنْتَ جِئْتَ بِآيَةٍ فَأْتِ بِهَا إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ فالقى عصاه فاذا هي ثعبان مبين ونزع يده فاذا هي بيضاء فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قال دائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم صدق الله العظيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita telah bacaan daripada ayat 105 hingga 112 sebentar tadi... ...menyambung kisah Nabi Musa yang kita lihat semalam... ...di mana bermula pada ayat yang ke-103... ...pada halaman 163 semalam kita melihat... tuma ba'atna min ba'dih Musa bi'aya tina ila fir'aun wa mala'ihi. Ya? Dan hari ini kita melihat bagaimana uh, kisah ini... ...apabila semalam uh, dinyatakan... Uh, ...kalau kita lihat uh, bahawa uh, mereka menyatakan bahawa apa kalau katakan Nabi Musa bercakap pada Firaun ini rasul min rabbil alamin haqiqun ala pada hari ini kita baca ayat 105 tadi wajib atasku tidak mengatakan sesuatu terhadap Allah kecuali yang hak ya pasal nah, Firaun ini menyatakan dia ni uh, pendusta ya ataupun sebagai orang yang um, apa macam-macam tuduhanlah yang diberikan oleh Firaun maka Nabi Musa berkata bahawa um, aku tidak bukan jenis begitu. Ya bukannya jenis yang suka kipas kipas suka menzalimi bagi apa nasihat yang tak betul. Qad jaitukum bi bayyinatin. Ya sebenarnya telah datang, memang telah datang kepadaku, dah ada dah bayyinah. Yang kita lihat Nabi Nuh tidak ada mukjizat, Nabi Hud tak nampak mukjizatnya, Nabi Saleh ada unta dan Nabi Syaib ada mukjizat Ustaz? Syaib Nabi Shu'aib pun tak, tak ada. ya, ada uh, pada zaman uh, Nabi Musa ada. Musa. Ya. Jadi bila ada mukjizat atau tidak, ada yang kata bahawa saya nak berceramah ataupun saya nak berdakwah ajak orang ke arah kebaikan. Adakah se sebenar-benarnya saya kena pakai Quran? Hmm. Quran memang mukjizat. Memang dia memberi kesan yang tertentu. Tapi dalam masa yang sama dekat pejabat, hmm. kalau tak bolehlah nak baca Quran, Qari Taranum ke apa ke, masih lagi kita kena menghadapi istikbar. Yeah. Salah satu daripada tema penting dalam surah Al-A'raf ini, Iblis yang sombong. Hmm. Jadi Nabi Hud, Nabi Nuh, Nabi Shu'aib yang mereka main tipu-tipu itu yang itu perlu dihadapi tak pula kita kata amai ah, uh, saya nak baca Quran depan awak nanti harapnya awak ini akan sembuh ke apa ke uh, kalau dia nak dengar dia dengar Betul. tetapi maksudnya ialah kombinasi dua-dua inilah yang diuruskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada masa Nabi membacakan ayat-ayat Allah ada masanya Nabi mengingatkan terus Betul memberi warning ya inzar ataupun amaran kepada kepada penduduk Mekah dan Madinah yang membuat kezaliman. Jadi pada ayat yang ke-105 ini kata Nabi uh, Musa ya aku ada bayinah ada bukti yang nyata mukjizat fa arsil ma maka lepaskanlah ya. Denganku bani Israel. Ha, jadi siapa bani Israel? Bani Israel ini adalah hamba Abdi di dalam kepimpinan Firaun. Yeah. The Firaun. Uh, dia Firaun ini dia satu gelaran, bukan yeah. Dia lebih kurang macam apa? Bukan perdana menteri. Lebih kurang perdana menteri yeah. lah. Kan? Ataupun raja lah raja. Raja, ya? Jadi uh, ada banyak Firaun. Yeah. Tapi Firaun yang uh, hidup pada zaman Nabi Musa itu adalah yang zalim. Yeah, ya? Jadi apakah yang dia buat? ialah dia menzalimi kepada bani Israel. Dia tak bayar ataupun dia dia Surah Bani Israel ini kerja, angkat batu besar-besar, bina piramid apa sebagainya. Tapi dia ditindas tak dibayar. Jadi uh, daripada ayat 105 ini, Nabi Musa nak selamatkan mereka daripada, daripada free labor. Hmm. Uh, ya, buruh yang tidak berbayar ataupun buruh yang dibayar uh, sedikit. Ini adalah isu uh, bagaimana untuk uh, lebih banyak untung di kalangan orang-orang yang uh, buat bisnes. Dan dalam maksudnya sama, dia disokong oleh pemerintah yang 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 zalim ya, salim. ya ada kaitan zaman kita ke ada, ada. Ha, sebenarnya negara-negara macam Amerika ke apa ni kalau dia buat uh, baju ke buat produk-produk kadang-kadang dia pergi ke negara ketiga hmm. Nah, ya. ha, tempat itu bayar murah itu. ya. Dan malah lebih daripada itu di negara kita pun ya. ada sesengah orang ni kata kita ambil pekerja lepas tu kita tak payah bagi ya. gaji minimum. Kan? Ha, bayar ajalah RM1 se ya. sejam, ya. Ha, kan. Lepas tu letak dekat penginapan yang 20 30 orang ya. dalam satu tempat sembat. Sumbat saja. So. Sumbat ya. Jadi bila dah ada penyakit itu. ya dalam 30 orang tu memang <coughs> yang itu tidak dijaga kebajikan itu adalah sifat Firaun. Ya. Firaun yang penting ialah dia kaya, dia berkuasa, dia tekan kepada Bani Israel dan dia <coughs> menjaga kepada Kipti, orang-orang Koptik ya. yang berada di di Mesir itu sendiri. Jadi pada ayat 106 qala Firaun menjawab, "Jika benar engkau membawa sesuatu bukti, ya, bi ya, fatibih." Ha, ah, Bagi nak bawa ha, kan. Kalau ada sangat kalau kamu termasuk orang yang yang benar maksudnya ialah dia mempersoalkan integriti ya. nabi nabi musa ini kaedah ya kaedah uh, yang kita dah belajar daripada surah al-a'raf ini orang yang buat uh, salah ataupun zalim ini dia suka menuduh orang penipu lepas tu sesat lepas tu bodoh ya. semua kecaman-kecaman itu adalah tanda orang yang zalim jadi kalau ada yang guna Facebook ya. kutuk orang ya dia tak memang benda tu tak betul tapi dia kutuk kau qalqawun mm -hmm. itu sebenarnya dia ada sifat yang mengikut kepada yeah. kepada tokoh-tokoh uh, yang tidak kita ingin dalam hidup kita. Jadi faalqa, okay, ayat 107, Musa melemparkan tongkatnya. Ya, yeah, tiba-tiba tongkat itu menjadi uh, thu'banum mubin, menjadi ular yang saiznya besar. So, dalam al-Quran ataupun dalam bahasa Arab ini ada thu'ban ataupun hayyah. Uh, hayyah itu ialah ular yang dia punya eh uh, apa dia Bisa bisanya itu amat kuat tapi di sini di highlightkan tentang saiznya. Thuban ini saiz uh, seekor ular yang amat besar yang nyata. Hmm. Nyata. Ya bukannya tipu-tipulah. Hmm. Ya memang betul. Wa naza'a ya dan Nabi Musa pun Uh, mengangkat tangannya ya tarik tangannya hmm. fa hiya bayda lin nazirin ya, tangannya jadi putih ya, bukan sakit tetapi ini sebagai satu mukjizat untuk orang-orang me melihat dan orang pun kagumlah hmm. okey baik jadi bila dah jadi begini uh, Firaun pun kira alamak <coughs> nak buat apa ni ha <coughs> uh -huh, kan ada dia punya penasihat 25% penasihat <coughs> uh -huh, ya penasihat 25% ya tukang penasihatnya istilah di dalam dalam al-Quran adalah al, ada al mala al-malak ni adalah pemimpin ataupun influencer hmm. ya yang memberi pengaruh ada pengaruh dia kata uh, inna hadza la sahirun alim hmm. ini adalah benar-benar seorang penyihir yang mahir hmm. oh, jadi dia dah acknowledge dia hmm. dah itiraf ya ini sihir yang uh, bijak insyaallah penasihat cakap pada Firaun yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun ta ya jadi kalau kita sambung uh, perkataan ini kalau ada dua pendapat ada yang kata hmm. pendapat ini daripada Firaun kepada uh, Malak uh, ada yang kata Malak kepada orang-orang yang tengok pada waktu itu ya iaitu uh, dia ingin kamu dikeluarkan daripada bumi kamu fadha, famadha ta'murun ta kau nak buat apa ya hmm. nak buat apa ni Ha, ya jadi bila dah tanya nak buat apa ni qalu uh, mereka berkata <tuh> al-malak menjawab balik semula arjih ya hentikan dia dia arjih ni macam kita makan kita uh, berhenti betul-betul kan jadi bagi dia makan dulu bagi dia ni tapi hentikan dia wa akha dan juga uh, saudaranya harun wa arsil fil madani hasirin iaitu kirimlah kepada uh, kepada kota-kota tempat hmm. uh, kepimpinan itu hasyirin kumpulkan That's semua right. ahli sihir. Uh. Jadi ada dua istilah hasyirin dengan jam jamak jama. ya. Yeah, jama in, jama in ini ialah kita kumpulkan secara baik-baik. Tapi hasyirin ini tuan-tuan ialah halau. Uh. halau ya. Yeah. Uh, kalau macam kambing tu kita halau tu hasyar. Yaumul hasyar dan hari kisah. kita dihalau okay. ke akhirat nanti. Jadi sebenarnya ini al-malak dia kata okey kita halau semua tukang-tukang uh, sihir ini kemudian apa yang perlu dibuat ialah ya Tu kabikul disehirin alim bawakan yang pakak-pakak dalam dalam sihir ini. Ha, jadi malak ini juga nasihat kepada firaun. Dia bagi nasihat untuk pastikan firaun ini masih berkuasa. Jauh hmm. tentunya dia hmm. tak ada bagi nasihat. Walaupun nama tukang penasihat, <laughs> tapi sebenarnya mereka al malak gelarannya nak mengekalkan hmm. dia punya muiyun yeah. uh, uh, dia kepada dia kecenderungannya kepada firaun mengekalkan kuasa. Pasal kalau hilang firaun punya kuasa, habiela -hab. dia habib punya gaji ya. dia. Ha habislah dia kan. Silap-silap ha, malak ini yang masuk penjara. Ha, jadi ini adalah senario politik di mana-mana. Ketua tu dia mesti ada orang di sekeliling dia. Ya. Dan kalau dia tak bagi cadangan untuk ini empower dalam kuasa yang ini pun akan akan hancur. Jadi apakah yang berlaku selepas itu? Kita nak berehat tapi kita lihat dahulu perkataan pilihan kita pada pada hari ini. Yaitu perkataan naza'a hmm, iaitu maksudnya menarik sesuatu seperti mana yang digunakan dalam ayat yang ke-108 sebentar tadi perkataan ini ber, berulang 20 kali naza'a yadahu itu maksudnya Nabi Musa menarik tangannya mengeluarkan tangannya dan nampak putih. putih ya bukan kusta bukan sakit tetapi orang waktu itu tahulah ya bahawa itu bukan sakit itu adalah satu mukjizat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi malak cakap apa ini sebenarnya sihir sihi. bahaya pun apa perasaan? Ini magic je ya. ni kan ya dia ni jadi dia pun teknologi pada waktu itu adalah magic ya hmm. magician dia panggil apa yang berlaku ya. kita lihat sebentar lagi kita berehat my Quran time baca faham amal. insyaallah hati kami dengan Quran. Masya-Allah. Oh, Jadikan ia imam kami, petunjuk dan juga rahmat Betul. ustaz. Amin ya yeah. rabbal Rabi Betul. Bunga-bunga ataupun taman-taman dalam hati kami, taman al-Quran subhanallah. Dalam hati ada taman ya. Yeah. Sepanjang tahun ustaz ya. Amin ya rabbal ya alamin. Walaupun mungkin ada cabaran ujian Betul, ya. Sahas. Kita mungkin tak dapat solat Jumaat pada hari Betul, ini sahas. tapi bagi tuan-tuan yang mendengar sekarang live yeah. ataupun yang dalam rakaman Betul. kita doakan agar uh, terus kita cekal amin. membina bunga ataupun taman dalam hati kita. Indah-indah apa yang berlaku walaupun ada ujian. Ya. Baik, Syed. Terima kasih. Kita masih bertemu dalam bersama dalam My Quran Time. Perkhabar sahabat-sahabat kita barangkali masih ada yang berada di pusat penempatan banjir. Sahabat-sahabat kita yang kini sedang dirawat di hospital-hospital, pusat-pusat kuarantin. Mudah-mudahan, tuan-tuan dan puan-puan, Allah SWT kurniakan kesembuhan. Dan jangan lupa, di saat kita diuji dengan... Uh, ujian kesihatan ini sebenarnya doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi doakan kami juga, doakan semua agar dilindungi uh, daripada pandemi ini insya-Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi uh, seperti biasa kita nak terus berkongsi juga ulangkaji kita tentang uh, ilmu tajwid. Uh, hari ini kita nak uh, sebelum ni kita telah berkongsi tentang idgham al-ghunna idgham bila ghunna masuk tanpa dengung masuk dengan dengung hmm. kan jadi kita nak tengok pula hari ini tahap dengung dia tu ada dengung yang sempurna ada dengung yang kurang mari kita saksikan paparan uh, yang kita sediakan iaitu lah nun sakinah dan tanwin masih lagi dalam bab itu uh, kadar idgham kita nak tengok hari ini kadar idgham ialah kadar idgham terbahagi kepada dua iaitu idgham kamil dan juga idgham naqis kan idgham ya idgham kamil dan juga idgham naqis apa dia kedua-dua ini uh, idgham kamil iaitu idgham sempurna iaitu memasukkan huruf akan zat dan sifatnya ah contoh Miladun ladun maksudnya bunyi nun tu ke dalam lam tu masuk kedua-duanya zat dan juga sifat complete masuk dia sempurna masuk dia kan milladun milladun jadi tak ada dengung bunyi nun langsung dah tak ada mil مِلَّ... salah milladun terus pergi lam milladun kan contoh uh, itu contoh yang pertama uh, kalau kalau dalam ayat yang kita baca pun ada ayat 105 tu mula-mula sekali tu haqiqun ala alla alla kan Jangan pegang dia. Jangan al. Jangan salah. Al. Itu contoh pertama. Contoh yang kedua. Uh, apa tu? Kan? Contoh. Sama juga. Nun mati bertemu dengan roh. Contohnya. Mirrabbihim. Ataupun mirrabbikum. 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 Juga ada ayat pada ayat yang ke-105 tu. Bayinati mirrabbikum. Ha, jadi jangan pergi nun dulu. Batu baru roh. Tak ada terus pergi pada roh. Mirrabbikum mir rabbikum maksudnya masuk tu sempurna ke dalam ra mir rabbikum baik itu idgham ka ha? jadi jangan pegang dia jangan dengung ha, terus masukkan kepada huruf ha, sama dalam atau ra kan okey kalau uh, itu contoh untuk apa nama ni idgham uh, kamil kita tengok pula idgham naqis ha, idgham naqis apa dia idgham sebahagian iaitu memasukkan huruf akan zatnya sahaja tidak pada sifatnya contohnya pada miwal miwal ah ha, ya ni dengan dengung miwal maksudnya dia tak pergi terus kepada wa tu tanpa dengung mi itu masuk terus mi ya ni ada dengung dia mi miwal akan ha, saya nak contoh sekejap Tak apa, saya buka sekejap nak tunjuk supaya tuan-tuan jelas nampak mulut saya. Miwal. Contoh tengok sebab kadang-kadang ustaz, ustaz ada yang dia malu-malu segan-segan. Dia baca mi mi wow tu tak ada. Tak keluar. Ah tak keluar dia malu. Kan? Miu jumpa wow kan? Okey, satu lagi contoh dia ialah Uh, nun mati bertemu dengan ya famay ha, ya'mal famay ya'mal itu contoh idgham kamil dan juga idgham na naqis secara ringkasnya Baik, kita akan banyak banyak dalam bacaan kita insya Allah. Banyak ya dalam bacaan kita. Jadi terima saya ucapkan pada Ustaz Tarmizi berbincang tentang Idram, Kamil, Kamil dan juga Naqis, naqis ya masya-Allah ya, ya dan insya-Allah kita uh, ingin teruskan ya uh, untuk mengkamilkan <laughs> ya menye me menyempurnakan uh, kisah ya kisah Nabi Musa sebentar tadi di mana apabila dah datanglah ni ya dah datang dah uh, apa uh, ahli sihir yang yang bijak sana ini Uh, apakah yang berlaku ya yeah. yes, dia sahaja. sebenarnya kisah uh, Nabi Musa dan surah Al-Araf ini ada juga dalam surah Asy-Syu'ara yes, ya dalam surah Asy-Syu'ara ni dia lebih slow sikit ah, dia punya yeah. ni dia banyak detailnya sikit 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 ah. tetapi kalau yang surah Al-Araf ni yes. dia lebih agresif yeah, lagi dia sahaja. punya pace dia ya tapi benda yang sama benda yang sama tapi cara ia dibawakan itu hmm. nanti kita tengok pada ayat yang ke 113 kita baca dahulu sehingga ayat 120 insyaallah okay, terima kasih sus kita nak sambung tuan-tuan dan puan-puan uh, bacaan kita dari ayat 113 Sehinggalah akhir ayat 120 ya kita ni dah di juzuk yang ke 9 saya so, ya betul masyaallah dan nak habis juz 9 lah 9 Dah 10 1/3 daripada al-Quran subhanallah lepas tu tunggu lagi 1/3 satu tiga kadang-kadang kita tak sangka-sangka so, eh. Betul. Uh, kita diajak uh, oleh Allah Subhanahu dengan cara macam ni dapat kita setiap hari bersama dengan al-Quran Allah uh, mudah-mudahan so, eh. uh, bukan hanya sekadar kita bacalah ya betul. Aa, kita isi dengan pemahaman penerangan daripada Ustaz Fazrul tadabbur sebagainya untuk kita uh, ambil manfaat ataupun ambil pengajaran daripada setiap uh, kupasan kita setiap ya. perbincangan Ayat. kita Ayat. secara asasnya inilah saya betul baik jadi kita nak sambung jom tuan-tuan tadi kita dah baca Tuan-tuan dah baca dekat rumah tadi tu Saya tengok tu kan Tengok je lah Dengar tak Dengar Dengar tak Nahawan tu Jadi jom kita sambung pula ni Selepas Nahawan ni Kita cuba masuk Hijaz pula ha, Kita masuk Tanah Muratal Hijaz Baik A'udzubillahiminasyaitanirrajim وجاء السحره فرعون قالوا ان لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبين

إذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما. وَلَقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ صَدَقَ اللَّهُ العَظِيمُ Azim ayat 113 hingga 120 ini menyambung kisah apabila sudah pun berkumpul mereka itu ya. ahli sihir ini yang dipanggil ya bukan dipanggil secara uh, rela tapi hasirin dipanggil dikerah ya. ya pada ayat 111 itu maka uh, datanglah ya datang ahli sihir yang bijak ini uh, dan ini adalah uh, apa uh, ini adalah pengurusan propaganda oh. ya yang dibuat oleh Firaun dan juga Malak pengikut-pengikut ataupun penasihat dia hmm. waja as ya, datanglah telah datang para penyihir itu kepada Firaun yang Firaun ini bercakap berika ya, dalam surah hmm. asy shuara mereka tanya ada upah hmm. ha, hmm. ke kan? tapi dalam ayat ini dia ganas sikit dia punya statement ya hmm. innalana la ajran in kunna nahnul ghalibin ya iaitu uh, kami akan dapat ganjaran Nah, okay. Ah dia inna lana ya sesungguhnya kami. Mungkin hmm. terjemahan dalam amazing ini mungkin ada yang kena baiki sikit ya. Ah hmm. uh, sesungguhnya kami. Hmm. Kalau di tempat lain di dalam surat syarak tu ditanya. Hmm. Tapi di sini memang confirm Ah uh, pasal kalau kita ambil bab sin ada sin yang awal tu mungkin kita tanya ada ke hmm. kan tapi bila maklumat dah sampai ini yang direkodkan dalam surah al-a'raf yes kami akan ada laajran inkunna nahnul ghalibin jika, dan menang. kami akan menjadi orang yang ghalibin, yang menang. menang. Ya, jadi ada upahlah, ya. bukannya free-free nak datang, uh, nak membantu uh, Fir'aun, tak. Mm -hmm. Dia ada uh, itu. Jadi uh, kata Fir'aun, oh. Qala na'am ya. wa innakum laminal uh, mukarrabin. Oh. Ya, itu, uh, ya betul, memang ada... Uh, ganjaran itu dan sesungguhnya kamu daripada orang yang dekat dengan aku ya. jadi bukan sekadar duit sahaja yang diberikan oleh Firaun tu ya hmm. tapi dia diberikan pangkat. Hmm. Ha, dekat dengan aku dia hmm. lepas ni kalau ada projek apa apa oh. ke beres, eh. beres. Kaltin, uh, ya. tim, ha? kan. <laughs> <laughs> yang penting settlekan dulu Musa ini. <laughs> ha, ya. Jadi qalu ya mereka mulalah ya uh, mula bercakap uh, kepada kepada ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al ya adakah uh, kami yang akan kamu akan melempar ataupun kami yang akan melemparkan jadi nabi Musa menjawab pada ayat 116 itu <tuh> alqu kamu lemparkan dahulu ya kamu lemparkan dahulu dan apabila mereka lemparkan Uh, mereka menyihir uh, manusia menipu manusia itu menjabat, namanya magic yang yeah. saatnya dia menipu mata manusia t, uh, silap mata yeah. uh, nama pun silap mata <laughs> jadi dia silapkan mata manusia was tarhabuhum membuatkan rasa takut ya hmm. takut kepada uh, orang yang lihat waja'u bisihrin azim ya dan mereka telah mendatangkan satu sihir yang amat-amat uh, hebat hebat besar sangatlah maksudnya amat uh, menakutkan dia bukan sekadar sihir tengok macam david copperfield tu ha -ha. dia boleh uh, apa <laughs> boleh apa uh, potong orang ah. contohnya bukan sekarang itu tapi ini ular yang menyebabkan uh, orang takut yeah. orang takut betul-betul dan ini adalah sihir yang tahap tinggi ini bukan tahap rendah-rendah keluar merpati ke keluar apa duit shilling Sapa ke tangan tangan ya itu bukan <laughs> itu bukan magic sangat kan itu biasa-biasa saja ini sihir yang betul Bo. ya sihir yang azim mm -hmm. maka kesannya apa mm -hmm. Ramai orang takut Betul? termasuk siapa Nabi Musa alaihi hmm. salam masa Nabi Musa belum bagi lagi belum lagi uh, apa uh, uh, limpa tongkat dia yang dah limpa tongkat tadi masa depan Firaun tapi yeah. ini di ramai ya di depan ahli sihir yang bijak ini hmm. maka apa yang berlaku pada Nabi Musa bila dah uh, oh sebelum itu kalau kita nak lihat dasarnya yes, tadi uh, bercakap tentang uh, Mukarrabin hmm. itu tadi mungkin nak minta sekali lagi lah Ustaz baca ya, ayat 114 itu okay. sebelum kita masuk kepada apa yang berlaku pada Nabi Musa pada ayat 118 ya 114 ya 114, kan? 114 dulu a'udzubillahi <tuh> minasyaitonirrajim qala na'am wa innakum laminal Mukarrabin Surga Allah Lazim. lazim uh, jadi uh, Nabi uh, Fir'aun dia hmm. diskusi dengan uh, ahli sihir. Ahli sihir ni kira adalah selain daripada al-malak tu influencer yang ahli sihir ni kira ulama lah ya. Ya, orang yang bijak pada waktu itu. Hmm. Ya, uh, pasal teknologi pada waktu itu adalah teknologi sihir. Ya, jadi mereka lah yang diangkat al malak ini adalah mereka yang berkuasa, hmm. pemimpin uh, sosial, tapi uh, ulama dia adalah uh, tukang sihir ini. Jadi uh, bila Nabi uh, Firaun menyatakan uh, am, kamu dapat balasan, hmm. maksudnya ada upah kepada kamu, wa innakum laminal muqarrabin, kamu akan jadi dekat denganku. Saya nak uh, highlightkan ini ustaz hmm. ya. Pasal ini adalah bagaimana uh, uh, pengurusan persepsi hmm. uh, dalam politik yang disampaikan oleh Firaun. Ha, ya. Apakah yang kita nampak muqarrabin, dekat? Mengapa dekat pasal mereka ni ulama hmm. uh, orang yang alim-alim hmm. ya yang bijak dengan sihir. Jadi kalau mereka ini uh, pandai hmm. dan popular pasal hmm. dah dapat uh, public uh, stage ini a uh, khotir nanti dia akan buat parti dia sendiri. Ah hmm. uh, jadi kalau kau letak kau duduk bawah aku hmm. kau ni jadi sama pff, sama lah. itu yang pertama. Hmm. Ataupun yang kedua juga ini persepsi ya itu sebabnya uh, banyak rahsia-rahsia uh, dalam al-Quran ini. Tapi yang kedua ialah Uh, nanti bila mereka menang nanti, mm -mm. hero-nya siapa? Hmm. Tentulah ahli sihir ni. Pasti, betul. Dan kalau dia hero, kalau dia berada bersama Fir'aun, mm -mm. ya, pasal mereka ni orang-orang bijak, betul. alim dalam sihir mereka. Kalau mereka terkenal, mm -mm. tapi berada dalam satu kumpulan parti Fir'aun, uh, Fir'aun pun akan rasa, Si? <laughs> top, lah. top, lah. top lah. Nanti orang akan undi kepada so. Pak Ah ya jadi ini adalah kebijakan politik uh, Firaun yang ada dan zaman sekarang ada tak orang buat begitu saja? Oh, ada. Ha <laughs> kan dia akan ambil orang-orang bijak, selebriti oh. uh, yang yang good uh, apa? good reputation, yeah. dia akan masukkan ke dalam partinya. Yeah. Uh, sama ada untuk baik ataupun untuk tak baik ya, Jadi kalau untuk baik, okey yeah. ya, Kalau katakan uh, Nabi Musa ini dia ajak yeah. kepada orang-orang Tapi Nabi Musa pengikutnya ialah yeah. Bani Israel, hamba-hamba dia hamba. Bukan golongan elit pun yeah. ya, Bukan golongan yang bijak pandai sangat pun Tetapi itu yang berlaku Nabi Musa terus berjuang Perasaan yeah. ya, nak menyelamatkan rakyat Yang berada di bawah cengkaman Pak On sebentar pa on. tadi ya, Baik. Jadi bila dah terkejut pada ayat 116 tadi itu, mm -hmm. uh, Nabi Musa diberikan wahyu. Apa poinnya? Wa au kami telah wahyukan ila Musa. Pasal bila dah terkejut kita usahanya, mm -hmm. kadang-kadang kita rasa kita bawa kebenaran. Sebab lemak. <laughs> kan? Tanpa ilham daripada Allah, Ma. kita ilham lah ya. Mm -hmm. Tapi bagi Nabi Musa, tanpa wahyu, mm -hmm. Nabi Musa mungkin akan tercegah. Alamak, mm -hmm. takutnya kan. Mm -hmm. Pasal dah memang tali menjadi ular itu di mana-mana dan pada waktu itu an alqiasak ya iaitu nabi Musa mencampakkan lemparkan tongkatmu fa idza hiya talqafuma ya fikun ya nabi Musa sebenarnya dah lalu i training sebenarnya uh -uh. sebelum ini kan ya, bila nak berjumpa dengan nabi uh, jumpa dengan Firaun jadi depan Firaun seorang-seorang ada malah okey ya tak ada nampak lagi yang bijak pandai Betul. tapi bila bijak pandai sampai oh. sihir nampak pula alamat uh -uh. wastarhabuhu menakutkan Nabi Musa awalnya tercegat tapi lepas tu membaling apakah yang berlaku fa'idha hiya talqafu ma yakfikun tongkat yang menjadi ular itu ya terus menelan semua ular-ular tersebut ya talqafu itu dia macam kalau kita makan kek keklah ustaz ya yang baru ni dapat ni biasanya kita potong-potong sikit-sikit tu kan tapi kalau talqafu itu kita ambil satu slice tu satu potong tu, habis terus ini yang berlaku kepada wow. ular ular sihir itu ditelan langsung oleh ular yang terjelma daripada asaq daripada tongkat Nabi Musa. Faqa yeah, al-haq. Apa maksud faqa al faqa al-haq? Kebenaran ternyata ya maksudnya macam uh, menimpa yeah. kepada orang-orang pada waktu itu wabatlah yeah. makaanu ya'malun habis batil habis yeah. hancur lenyap apa yang mereka buat. Jadi bila ke kebenaran hadir hmm. apa yang berlaku kepada uh, Firaun fahulibu mereka semuanya kalah dan uh, wang qalabu sagirin bertukar menjadi orang yang amat hina orang memanah apalah Firaun ni ya? apalah oh. ni ni ni, ni apa Salih kan pembesar-pembesar ya? pembesar-pembesar tu malak dan juga Firaun tetapi apa yang berlaku kepada saharah hmm. ya wa ulqiya saharatu sajidin hmm. Dan merebahkan diri... Oh. Kalau yang uh, Fir'aun dengan Malak itu... Hmm. Dapat kebenaran... Tertimpa hmm. pada mereka... Ya... Alamak kita dah kalah ni... kan hmm. hmm. Tetapi bagi orang berilmu... Bila hmm. dia tahu... Ini bukannya sihir... Subhanallah... Ini bukan sihir... Kalau sihir... Dia boleh letak... Uh, ular tu berbeza-beza hmm. saja... Ular tak boleh makan ular... Betul. Ya bila ada ular besar boleh makan ular kecil ini bukan sihir betul sebabnya kalau kita tengok silap mata usat ni hmm. dia kalau arnab tu hmm. dia tak boleh pula arnab tu uh, makan arnab <laughs> ha, dia tak boleh pasal apa kalau arnab makan arnab <laughs> itu memang memang bu bukan magic lah kan okey pasal itu memang Allah yang tentukan jadi di sini apa yang berlaku pada orang yang bijak itu Sajidin subhanallah dia bersujud pada Allah, Allah terus dia beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Itu beza, ya? Orang baik ilmu dengan pembesar. Pembesar. Nanti. Yang nak cari pangkat, pangkat, nak cari itu. Jadi, itu pelajaran yang besar kita ambil. Ilmu penting, tuan-tuan sekalian. Walaupun di sini ilmunya sihir. Hmm. Tapi, akhirnya mereka tahu bahawa... Eh, ada kebenaran. Saya menyerah. Zaman ini kalau kita bawakan kepada mukjizat al-Quran, orang yang cari ilmu, yang cari kebenaran akhirnya insya-Allah akan menyerah. Don't worry. Betul. ya, itulah perjuangan kita bersama membawa kepada situasi hari ini halaman 164. Itu kisah Firaun. Ha ya. Buat magic ha kan. Kemudian Tuanku ya kamu rasa dia ni betul ke tak betul? Uh, sihir kot. Nah, uh, sebelah kanan tu ya. Uh -huh. Naik bawah tu, uh, no way, eh, no pay, no way. Uh, ini dia punya magician je lah, uh -huh. ahli sihir tadi tu. Tak ada bayaran, tak adalah dia nak perform uh -huh. kan. Uh, tapi no problem, Fir'aun <laughs> menyatakan. Dan ahli sihir itu menampak bahawa, oh ini lain macam. Ular besar makan ular kecil hmm. ini ini tak pernah kami belajar ini bukan sihir Semang. maka akhirnya mereka bersujud kepada Semang. Allah moga moga kita jadi orang yang yang mencari kebenaran yang mencari ilmu sujud yeah. melihat kepada resolusi kita pada hari ini itu yang pertama berjuanglah kerana Allah bukan kerana habuan dunia sebagaimana ahli sihir awal tadi diberikan pelajaran untuk kita bahawa mungkinlah kita ada gaji ke apa sebagainya itu biasa tetapi bukanlah itu paling tinggi kita gadaikan kebenaran yang kedua ketika berhujah mulakan dengan sumber bukan mukjizat agar mukjizat nanti boleh menampakkan kebatilan itu teknik yang penting dalam dalam kehidupan kita dan yang ketiga jadilah orang berilmu kerana ia akan membawa kepada kebenaran dan menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita doa Allah pimpin kita terus bersama ilmu dan juga kebenaran bersama sama ustaz bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Ameen Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim Di penghulu hari ini ya Allah Tangan kami kami tadahkan memohon keampunan daripadamu ya Allah diampunkan dosa-dosa kami dosa ibu ayah kami ya Allah nirahmatika ya arhamar rahimin ya Allah ya Tuhan kami kurniakan kepada kami ilmu yang bermanfaat kepada kami ya Allah ilmu yang melorongkan kami dekat kepadamu ya Allah ilmu yang menjadikan kami tunduk dan patuh sujud kepadamu ya Allah ilmu yang mendorong kami untuk ke syurgamu ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin berkatilah ilmu yang kami tuntut yang kami pelajari ya Allah walhamdulillahirabbil alamin inna wa minkum taqabbal ya karim semoga Allah mengabulkan doa kita menjadi mendapat ilmu yang barakah ilmu yang menyebabkan kita makin sujud sebagaimana ahli sihir tadi ya pada waktu itu mereka berilmu dengan apa yang mereka ada tetapi kerana ilmu cara berfikir dengan ilmu itu mencari kebenaran akhirnya mereka menyerah kepada kebenaran mukjizat pada waktu itu kita juga menyerah kepada mukjizat zaman ini inilah yang kita ingin bawakan dalam tabung gerakan al-Quran satu platform tuan-tuan menyumbang dan kita membawakan mukjizat Al-Quran ke mana jua agar lebih ramai lagi tercerah dengan panduan cahaya daripada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga kan kalau katakan ahli sihir tadi itu akhirnya sujud Betul. kita perlukan lebih ramai lagi profesional orang-orang ya. berilmu terus sujud kerana melihat kepada mukjizat Al-Quran tidak merosakkan negara ini dunia ini dengan ilmu yang rancu yang boleh menyebabkan kerosakan. Kita bertemu pada jam 5, jam 10 malam dan juga 6 pagi insya-Allah ulangan. Rancangan ini dibawakan oleh Mufas yang mendoakan tuan-tuan. Kita teruskan perjuangan bersama Nabi Musa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My Quran time baca faham amal insya-Allah.